Fellow Kehormat Institut Masa Depan Malaysia, Datuk Dr. Madeline Bremar berharap kerajaan akan terus memberi perhatian serius terhadap isu keterjaminan makanan, terutama membabitkan makanan ruji rakyat Malaysia seperti beras. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Alauddin Abdul Majid mengesahkan Datuk Tun Faizal Ismail Aziz dan Dr. Afir Bahadin antara enam yang akan dipanggil memberi keterangan di Ibu Pejabat Polis Daerah Dang Wangi hari ini susulan pelibatan mereka dalam himpunan Selamatkan Malaysia Sabtu lalu. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Sri Zafrul Abdul Aziz optimis ekonomi Malaysia catat pertumbuhan lebih kukuh pada separuh kedua 2023 selepas berjaya meraih pelaburan yang diluluskan bernilai RM132.6 bilion pada separuh pertama 2023. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan ashrawani.com.